Ismail Sabri Yaakob yang baru mengangkat sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri pada Sabtu lepas, dijadual mengadakan lawatan kerja rasmi pertamanya ke daerah Kuala Muda dan Yan Kedah hari ini. Perdana Menteri ke-9 itu melawat dua daerah berkenaan bagi meninjau keadaan kawasan terjejas banjir susulan fenomena kepala air dari Gunung Jerai yang berlaku pada Rabu lepas. Menurut atur cara dikeluarkan bahagian komunikasi korporat Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman, Ismail Sabri dijadual berlepas dari pangkalan tentera udara Diraja Malaysia TUDM, Subang, Selangor menaiki pesawat LAW khas pada pukul 10 pagi dan dijangka tiba di lapangan terbang Sultan Abdul Halim di sini 45 minit kemudian. Beliau kemudian akan ke Merbok di daerah Kuala Muda bagi melawat kawasan terjejas banjir di kawasan berkenaan iaitu Jambatan Tupah dan Taman Lembah Merbok sebelum meninjau keadaan loji rawatan air Tupah yang turut terkesan. Ismail Sabri kemudian akan ke Titi Hayun Dian dan akan diberikan taklimat oleh Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Muhammad Noor mengenai perkembangan semasa susulan kejadian banjir itu selain meninjau kawasan terjejas di situ. Ismail Sabri seterusnya dijadual ke majlis penyampaian sumbangan yang diadakan di Masjid Jam, Badli Shah, Pekanian dan Perdana Menteri dijangka mengadakan sidang media di lokasi tersebut. Selepas program berkenaan, Perdana Menteri dijadual berlepas pulang ke Kuala Lumpur pada sebelah petang.